when he say I'm sial, no way he can escape. I already consulted my lawyer. My lawyer will get in touch with him. Do you understand what's the meaning of sial? You don't know. That's why you sided with other people on the petty issues. When Teresa Kok, I say she is the only woman with the name Kok. What's wrong with that? Beliau yang juga timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani mahu perkataan itu ditarik balik secara rasmi. Semalam Blok Pembangkang mengeluarkan kata-kata kesat terhadapnya kerana tidak berpuas hati dengan gelaran Kok yang digunakan Datuk Seri Tajuddin merujuk Ahli Parlimen Seputih Teresa Kok. Menteri Samsing!